Assalamualaikum. Mana ni yang komen suruh buat demo Chainsaw MS461. Okey, sekarang kita sudah ada dekat hutan. Kita nak buat demo, kita potong pokok ni Macam mana? Korang berminat? Yang ni MS461 18 inci. Harga 300 tak payah. 280 tak payah. Korang berminat? Korang cek beg kuning kat bawah ni. Assalamualaikum.